Menurut para cendekiawan, uh, mustahil untuk terlibat dalam pertempuran tanpa tidur selama tiga hari. Uh, saya sebenarnya pernah mengalami perkara ini sebelum ni uh, Dalam kem tentera saya pernah menjalani latihan RCT yang merupakan latihan rejiman. Uh, saya tidak dapat tidur kerana saya berada di cawangan operasi. Saya berjaga dua hari berturut-turut dan hanya mampu melakukannya ketika saya masih muda. Tetapi pada hari ketiga, saya tak dapat berjaga walaupun ketika saya berjalan pada masa itu. Anda sebenarnya tak boleh bertarung dalam keadaan itu. Di Atomi, kita sebenarnya mempunyai alat yang dapat menolong kita. Ianya adalah enam pek Hemohim. Sekiranya anda mengambil Hemohim, anda mampu bertahan selama tiga hari. Saya menjaminnya. Saya kelihatan sihat bukan? Namun saya sebenarnya seperti hospital berjalan. Saya tak dapat menahan beberapa keadaan kerana perut saya telah dibuang. Saya juga terpaksa menjalani pembedahan di tulang belakang saya. Saya mengalami sakit belakang ketika latihan payung terjun. Uh, saya melompat sebanyak lima kali dan tak ada bahagian yang terselamat. Tangan saya juga patah ketika bermain tenis. Uh, akibatnya, saya tidak dapat untuk bersukan lagi dan itulah sebenarnya menjadikan saya kurang sihat. Ya. Yeah. Tetapi kerana Hemohim saya dapat memberi kuliah sekarang. Saya dapat mengelakkan keletihan. Dalam sejarah Cina, sesebuah dinasti tidak pernah bertahan lebih daripada 300 tahun. Maksimum adalah 300 tahun. Ada yang bertahan hanya 10 tahun. Dinasti Sui hanya bertahan sekitar 15 tahun. Pernah dengar tentang Jin Sifang dan dinasti Jin bukan? Mereka hanya bertahan selama 15 tahun. Negara mereka runtuh akibat kekalahan dalam pertempuran. Begitu juga dengan dinasti Yuan daripada kerajaan Mongol. Banyak pahlawan muncul pada dinasti tersebut untuk menakluk dunia ini dengan bertempur dan berperang tetapi dinasti Yuan runtuh dan dinasti Ming berkuasa. Zhu Yuanzhang menjadi maharaja dengan mengasaskan dinasti Ming pada masa itu. Pada suatu hari di musim bunga ketika tidak banyak perkara yang berlaku, pada masa itu Zhu sedang beristirahat di taman di sekitar istana bersama-sama perdana menteri dan juga permaisuri pada masa itu. Baginda berkata, "Kita telah terlibat dalam peperangan sejak sekian lama." Apa kata kita berkata jujur antara satu sama lain dan bincangkan apa yang berada di fikiran masing-masing? Kalau kita cakap perkara yang betul pohon apa ikut di sana akan bergoyang. Sekiranya anda menulis nombor tiga dan karakter Cina yang bermaksud kebenaran, maka itu bermaksud tiga kebenaran pokok aprikot. Disebabkan beta adalah maharaja, biarkan beta memulakan dahulu. Beta bermula dengan tangan kosong dan sekarang beta adalah seorang maharaja. Tetapi jika sebuah negara kecil memberi rasuah, saya masih berasa tenang lagi. Kemudian pokok aprikot mula bergoyang. Kerana itu adalah kebenarannya. Sifat tamak manusia tiada hadnya. Permaisuri, apa kata tuanku teruskan? Walaupun beta juga bermula tangan kosong dan sekarang beta menjadi permaisuri. Setiap pagi saya melihat pemuda-pemuda yang kuat itu, hati saya berdegup kencang. Saya mahu diperlukan oleh salah seorang daripada mereka. Ketika baginda mengatakan perkara ini, pokok aprikot bergoyang lagi. Giliran terakhir adalah Perdana Menteri. Saya juga bermula sebagai seorang pengemis. Dan sekarang saya telah menjadi orang kanan Maharaja. Tetapi masih ada satu jawatan yang menarik perhatian saya dan sekali lagi pokok aprikot mula bergoyang. Inilah sifat tamak untuk lebih berkuasa dan mempunyai pangkat yang tinggi. Sekiranya seseorang mengejar tiga perkara ini tanpa batasan, hidup mereka akan hancur satu demi satu. Itulah sebabnya sistem atomi dirancang untuk menahan tiga perkara ini. Mereka yang sudah menjana wang yang mencukupi dan juga dikawal oleh sistem dengan mengehadkan siling dan juga pampasan. Dan uh, Atomi telah mewujudkan budaya melarang minuman keras dan juga budaya etika dan adab. Ini adalah untuk mencegah kerosakan ahlak dan etika. Dan aktiviti haram seperti bergerak, bergerak. Uh, secara tidak sadar dari satu barisan ke barisan yang lain untuk naik pangkat juga dilarang sama sekali oleh sistem kita. Itulah sebabnya Atomi telah mencipta satu sistem yang membolehkan uh, ahli dapat menjalani kehidupan yang lebih baik, menjana wang dan menjalani kehidupan yang seimbang. CEO Park selalu berkata yang mana jangan belajar jika kamu tidak mempunyai wang, habiskan semuanya. Beliau menekankan ucapan ini kadang-kadang. Tetapi kerana kami hanya mengadakan seminar selama dua hari saja, padahal ianya adalah satu minggu asalnya, tak ada masa. Itulah sebabnya saya nak bercakap dengan anda semua pada hari ini. Tentang apa maksud belajar dari perspektif akademik. Jadi ada perkataan belajar, bukan? perkataan ini belajar, belajar, eh, sudah tentu telah diterjemah ke dalam bahasa Korea pada waktu itu, bukan? Betul tak? Tiga negara Asia Timur, Korea, China dan Jepun semuanya menggunakan karakter China. Itulah sebabnya 85% daripada bahasa Korea berasal daripada karakter China. Ya, yeah, karakter China. Jadi bagaimana negara-negara Asia Timur ini menterjemahkan perkataan belajar? Walaupun menggunakan karakter Cina, setiap negara mentafsir dengan cara yang berbeza. Ada sesiapa dari Cina, bagaimana anda menterjemahkan perkataan belajar? Ianya disebut renzi. Renzi, bukan? Ya. Yeah? <laughs> renzi. Ia diterjemah sebagai renzi. Ia bermaksud membaca buku. Ada sesiapa di sini dari Jepun tak? Bagaimana anda menterjemahkan belajar? Guna apa ya? Ada orang Jepun tak? Ada? Ah, thank you. Thank you, suruh bermaksud untuk belajar. Hmm, itu maksud dia. Baiklah, apa maksud thank you sebenarnya? Ia bermaksud belajar, betul ke? Karakter Cina bermaksud melakukan sesuatu yang anda tak mahu lakukan. Ramai yang sangat tak suka melakukannya. Ha? Mereka yang suka belajar adalah mereka yang genius ataupun gila. Ia tidak menyeronokkan sama sekali. Oleh itu, orang Jepun buat tugas yang baik dalam menterjemahkan perkataan ini. Buat sesuatu yang tidak anda gemari. Ya? Apa yang diterjemahkan oleh orang Korea? Bagi Gongbu. Ia ya. Gong masuknya ke dan Mu bermaksud suami. Bapanya adalah seorang pekerja mahir. Ya, pelik kan bunyinya. Hah? <laughs> Ianya benar-benar pelik. Apakah maksud bapanya adalah pekerja mahir? Apa maksudnya? Bapanya pekerja yang mahir. Sebenarnya ia bermaksud suaminya pekerja mahir. Suaminya adalah pekerja mahir. A -a Apa maksud ni? Kita menggunakan perkataan ini sepanjang masa, bukan? Betul tak? Kita guna. Hah? Suami saya adalah pekerja mahir. Eh? Apa maksudnya? Disebabkan ianya diterjemahkan sebagai gongbu, gongbu. Peserta dari China, bagaimana anda menyebutnya? Ya, kungfu. kung fu. Ya, kung fu. Kung fu. Sebenarnya ia adalah kung fu. Kung fu, kung fu. Dalam bahasa Cina, eh, ia bermaksud kung fu. Kung fu bukan? Ha. Jadi, apa maksud Kung Fu? Ha. Kung Fu adalah tindakan melatih diri untuk menjadi ahli. Itulah dia. Ianya... Ya, ia ada kaitan dengan badan. Jadi... Terdapat cara bahasa Jepun untuk menulis Gong Bu juga. Ianya disebut Kusuru, bukan? Betul, kan? Kusuru. Kusuru saya tulis, ya. Hmm... Maksudnya untuk bincang secara mendalam tentang sesuatu. Ia berbeza pemahaman Korea mengenai perkataan belajar. Ia bermaksud pandai. Ya, yeah, pandai. Jadi, apa yang orang Korea masukkan dengan belajar? Yeah, apa maksud dengan belajar? Yeah, apa sebenarnya maksudnya? Konsep belajar di Korea berasal dari tradisi Buddha. Ia adalah makna yang asal. Suku kata gong bermaksud menyumbang. Ia juga bermaksud menolong meletakkan usaha ke dalam bekerja. Ianya bermaksud mencapai mencapai prestasi. Ia juga boleh bermaksud untuk berjaya. Suku kata kedua bu bermaksud menolong. Jadi konsep belajar dalam konteks Korea berasal daripada latar belakang Buddha dan Confucian. Ia bermaksud menyumbang ataupun membantu. Menyumbang dan membantu. Perkataan belajar dalam falsafah Confucian tidak terhad dalam menolong orang lain sahaja. Ianya adalah latihan badan. Latihan badan. Belajar sebenarnya adalah latihan badan. Jadi dalam falsafah ini adalah untuk menggunakan akal anda iaitu otak anda yang bermaksud menggunakan bahagian badan anda. Jadi semua perkara yang melibatkan latihan dengan menggunakan fikiran anda boleh dikategorikan sebagai belajar. Ya belajar. Membersih rumah juga adalah belajar. Bermain bola sepak juga adalah belajar. Berniaga juga adalah belajar. Tak ada sesiapa yang bermain-main di sini, kan? Anda di sini untuk belajar, betul tak? Dengan kata lain, mereka yang mampu menggunakan akal mereka dan badan untuk mengungguli orang lain dipanggil pandai belajar. Peperiksaan kemasukan Kolej Nasional adalah sebuah penemuan moden. Bukannya soal mendapat markah tinggi dalam peperiksaan. Bukan itu yang dimasukkan dengan belajar. Dengan kata lain, mereka yang sebelum ini menggunakan perkataan belajar ketika mereka melatih tubuh mereka. Ia bermaksud melatih tubuh seseorang, bukan? Latihan fizikal, latihan fizikal. Ya, anda perlu melatih fikiran anda dan anda perlu melatih badan anda untuk mengawal tingkah laku anda. Belajar bermaksud melakukan semua ini dengan tekun. Ya, sekiranya anda menginjak usia tua, anda pasti akan tahu pepatah. Jaga badan anda, rumah anda dan negara anda. Apakah giliran selepas menjaga badan anda? Apa maksudnya? Suku kata pertama bermaksud menyusun. Jadi untuk memastikan rumah anda dalam keadaan teratur, seterusnya datang giliran untuk negara, kemudian mengamankan seluruh bumi. Ha. perkara pertama adalah untuk melatih badan anda, bukannya akal. Ada pepatah lain untuk minda. Ada pepatah lain. Jangan berhenti berfikir menganalisis perkara sekitar anda untuk mencapai matlamat. Ya. Itulah Itulah maksudnya yang sebenarnya. Semua pepatah ini ada kaitan dengan akal. Bahagian pertama, bincangkan objek ataupun peristiwa kita, maksudnya untuk memerhati objek atau peristiwa dengan betul. Dengan betul, ini tidak bermaksud bahawa seseorang harus meneroka objek dengan tepat. Maksudnya mengetahui keadaan dengan betul dan tepat. Apakah ini? Ini semua adalah latihan minda. Seseorang mesti mempunyai niat yang baik. Seseorang mesti menenangkan fikirannya sendiri. Kemudian adalah badan. Kemudian badan ya. Fakta bahawa badan adalah kemudian bermaksud bahawa minda adalah cepat tetapi badan tak dapat bertahan. Masalahnya adalah dengan badan. Anda mahu bangun awal keesokan harinya tapi badan anda tak akan mendengar anda fikiran anda boleh berfikir dengan cepat. Cepat sekali. Dengan cepat badan itulah masalahnya. Itulah sebabnya semasa anda belajar, badan anda mesti berada di tengah. Mesti berada di tengah-tengah. Sukar untuk menjinakkan badan. Anda mahu menjana wang tetapi anda tidak petah bercakap. Susah nak bercakap. Badan anda tak akan bergerak seperti yang anda nakkan. Fikiran anda ingin cepat kaya, dan anda nak memasakkan produk dengan keberanian yang tinggi, tapi badan anda tak mendengar anda. Saya harus berhenti kerja. Ego saya terluka. Badan anda tak dapat bertahan. Itulah sebabnya badan anda berada di tengah. Matematik, penghafalan, algebra, menghafal perkataan Inggeris. Semua ini adalah untuk belajar. Anda belajar semasa anda melakukan perkara-perkara ini bukan? Ia adalah latihan minda. Ini keadaan belajar yang sangat baik. Latihan perubatan, undang-undang merupakan sebahagian daripada juga kajian. Tetapi mengemas, bermain bola sepak, meluncur ais, semua tu bermain golf, semua dianggap sebagai belajar. Adakah anda faham? Terdapat dua jenis prinsip dalam belajar. Satu dipanggil kitaran baik dan satu lagi disebut kitaran jahat. Jenis kajian yang saya bicarakan adalah latihan minda dan badan. Kitaran yang baik dapat dijelaskan sebagai kajian yang ingin dilakukan oleh seseorang. Contohnya kalau seorang suka bahasa Inggeris mereka boleh belajar bahasa Inggeris. Kiranya seseorang suka bermain golf mereka harus berlatih golf. Itulah yang mereka harus buat. Apa yang perlu anda buat ialah mempelajari bidang yang anda minati. Mustahil untuk mengelak darinya. Sekiranya anda belajar atau praktikan apa yang anda suka anda akan capai pencapaian kecil. Dan kalau anda capai pencapaian kecil anda akan berasa gembira dan anda akan nak belajar atau berlatih lebih baik lagi. Dan lebih keras lagi. Ini adalah kitaran yang baik. Kitaran jahat adalah sebaliknya. Kalau anda buat perkara yang anda benci, maka prestasi anda adalah tidak baik. Maka potensi anda akan terus menurun dan menurun. Anda boleh paksa diri untuk buat tapi anda tak boleh melakukannya. Sekiranya demikian, anda akan jalani kehidupan yang biasa-biasa sahaja, percayalah. Pernah dengar University Yale di Amerika Syarikat? Ia adalah salah satu kolej dalam liga Ivy yang terkenal. Pada tahun 65, sebuah pusat penyelidikan menjalankan eksperimen pada 1500 graduan University Yale dan University Harvard. Mereka semua adalah golongan elit. Eksperimen mengenai pekerjaan mana yang dipilih oleh golongan elit ini. Mereka ingin mengetahui standard yang digunakan untuk memilih pekerjaan. Itulah eksperimennya. 1250 graduan iaitu 83% daripada 1500 subjek memilih wang sebagai standard untuk menentukan pekerjaan. Mereka pergi ke tempat yang memberikan gaji yang tinggi. Dan 17% ya, pekerjaan terpilih yang lain adalah pekerjaan yang mereka gemari tanpa mengira gaji pun. Kira-kira 250 daripadanya. Dan penyelidik menyelidik subjek ini selama 20 tahun. Mereka mahu melihat hasilnya. Mereka nak tengok hasilnya. Daripada 1500 graduan, 101 daripadanya menjadi jutawan. Ianya adalah universiti kelas atasan jadi pasti akan ada jutawan. Hanya ada seorang di antara mereka yang memilih untuk pekerjaan mereka kerana gaji yang tinggi sebelum ini yang menjadi jutawan. Ya, jutawan. Baki 100 graduan lain adalah mereka yang memilih pekerjaan yang tidak membayar gaji yang banyak pada mereka tetapi pekerjaan yang mereka gemari. Ini adalah kitaran baik. Sekiranya mereka suka pekerjaan dan ianya mempunyai masa depan, mereka akan bekerja keras, bukan? Ha. Betul tak? Jadi apabila ada yang berkata, jangan belajar, sudah tentu anda mesti belajar. Kenyataan itu bermaksud anda tak boleh melakukan sesuatu yang tidak anda sukai. Sekiranya anda meminta atlet terkenal untuk menyelesaikan fungsi trigonometri, dia akan menjadi gila. Itu tidak berfungsi. Ha. Cuba suruh pemain golf terkenal untuk belajar kejuruteraan. Ia tidak akan berjaya. Sekiranya anda menumpukan perhatian pada perkara yang anda sukai, maka anda akan pasti berjaya. Betul. Itulah belajar. Hmm. Yang sebenarnya, ini bermaksud anda tak boleh melakukan apa-apa. Sekiranya anda buat apa yang anda suka, ia akan jadi belajar untuk anda. Kenal tak seri Pak Pemain Golf? Wartawan menanyakan dalam bahasa Inggeris. Dia jawab dengan begitu yakin, macam mana dia boleh melakukannya? Anda mesti bercakap bahasa Inggeris jika anda mahu bermain di LPGA. Itulah sebabnya dia boleh berbahasa Inggeris. Ianya tak ada makna sekiranya seseorang dipaksa belajar. Sekiranya anda buat apa yang anda suka seperti yang dijelaskan tadi, anda akan jadi pakar dalam bidang tu. Pasti jadi pakar. Hmm, itulah konsep asas. Dan ketika CEO Park menyuruh menggunakan semua wang anda, beliau tak bermaksud membuangnya. Mustahil untuk meraih ganjaran tanpa melabur. Mustahil. Tak ada istilah makan percuma di dunia ni. Mustahil tak ada makan percuma di dunia ni. Anda hanya perlu ingat perkara ni. Katakan anda menggunakan cara yang haram ya dengan memanipulasi barisan anda untuk menjana wang walaupun nampak percuma seseorang akan menderita ianya dipanggil zero sum game Sekiranya tidak ada apa yang berlaku tetapi bahaya menipu seseorang maka itu tidak adil Anda mesti melabur anda mungkin bertanya Saya tidak ada wang bagaimana saya boleh melabur Sebagai ibu bapa, membuat pelaburan adalah menjaga anak anda. Ini sudah terbukti dalam bidang akademik. Terdapat banyak penyelidikan yang menyokong penemuan tersebut. Bahawa anak-anak yang ibu bapa mereka menunjukkan banyak perhatian menjadi berjaya. Contohnya, jika ibu bapa mengenakan pakaian yang kemas pada anak-anak mereka. Cara anak memakai pakaian mereka akan berubah. Hari ini, penampilan fizikal adalah salah satu penyumbang terbesar pada kejayaan anda mesti menjaga penampilan fizikal anak anda pada usia muda. Hmm. Katakan anak anda meminati coding dan dia bertanya, Ibu, boleh belikan komputer dan tak, kita tak ada wang. Anda mesti membelinya komputer walaupun anda perlu melakukan pinjaman. Itulah yang dilakukan oleh Bill Gates. Dia tergila-gila akan komputer sejak sekolah menengah lagi. Anda kenal Bill Gates bukan? Presiden Microsoft. Dia tergila-gila akan komputer sejak sekolah menengah. Dia belajar pasal komputer di University Washington. Kemudian dia masuk ke Harvard. Kemudian dia berhenti setelah dua tahun kerana dia tidak memerlukannya. Dia dah mempunyai semua yang diperlukan dalam otaknya sendiri. Oleh itu, dia berhenti dari Harvard. Dan dia menjadi orang terkaya di dunia. Dia bermula dari kosong dan dia berjaya. Ya. Ibu bapanya telah menyokongnya. Saya akan membayar kelas programming di luar sekolah saya fikir saya akan memberi tindak balas yang berbeza. Anda mesti belajar apa yang awak buat. Tetapi itu adalah pembelajaran. Ya. Sekiranya anda tak melabur, anda tak akan meraih ganjaran. Cuba pertimbangkan. Pada tahun 1962, Korea memulakan rancangan pembangunan lima tahun. Korea adalah sebuah masyarakat pertanian pada ketika itu. Kemudian Presiden Pak Jung Hee mengatakan bahawa Korea tidak akan dapat bersaing sebagai masyarakat pertanian. Jadi apa jalan penyelesaiannya? Perindustrian. Perindustrian. Apa yang anda perlukan untuk membina kilang? Anda perlukan modal dan tenaga mahir. Modal merangkumi kilang, mesin dan juga peralatan semua tu. Tenaga buruh sebahagian daripada modal negara. Maka anda perlukan kumpulan bakat untuk guna mesin seperti itu. Oleh itu, anda perlukan kilang. Korea tak mempunyai sumber semula jadi. Tak ada sama sekali. Kita juga tak mempunyai sumber bawah tanah. Kami terpaksa import semuanya dari luar negara. Adakah ia percuma? Tidak, Korea terpaksa bayar dalam dolar. Sekiranya orang Korea punya mentaliti berikut, saya rasa inilah nasib kita. Saya rasa kita cuma perlu memenuhi keperluan biasa, maka Korea masih hidup dalam kemiskinan sampailah hari ini. Kita meminjam banyak wang dari luar negara dan melabur di negara ini. Di mana syarikat keluli Pohang berada? Sudah tentu ia terletak di Pohang, bukan? Di mana syarikat keluli Guangyang? Ianya di Guangyang lah. Bagaimana dengan Hyundai Steel di Dangjin sana? Bagaimana dengan Incheon Steel? Ianya di Incheon. Adakah anda tahu apa ciri umum bagi semua syarikat keluli tersebut? Semuanya terletak di tepi laut, tepi laut, tepi laut. Kalau nak tahu, anda mungkin fikir mengapa ianya adalah masalah besar. Sekiranya anda seorang jurutera, anda pasti tahu apa itu teori lokasi industri. Secara teori, syarikat keluli mestilah dibina di kawasan pergunungan. Ini kerana batu diperlukan untuk menghasilkan keluli. Ianya lebih murah untuk mengangkut batu besar dari pergunungan. Tapi Korea harus mengimport sumber yang diperlukan dari luar negara melalui laut. Itulah sebabnya semua syarikat keluli dibina di tepi laut. Ia tidak dibina di atas gunung. Apa yang anda perlukan untuk membeli sumber tersebut? Dolar AS. Sekiranya Korea tidak melabur, negara ini akan tetap miskin sampailah sekarang. Apabila CEO Park menyuruh untuk membelanjakan wang anda, beliau bermaksud untuk melaburkannya pada anak-anak anda untuk mewujudkan sistem kejayaan pada mereka. Sistem itu adalah peluang dan keadaan mereka pada masa sekarang ini. Sekiranya anda tidak membuat sistem sedemikian untuk anak-anak anda, anda akan mewariskan mentaliti kemiskinan kepada mereka semua. Secara tidak sedar ianya akan diturunkan kepada mereka. Itulah sebabnya anda mesti sentiasa memupuk keyakinan pada anak-anak anda. Walaupun ia bukanlah sesuatu yang sangat penting, anda harus lakukan pinjaman untuk melabuh di dalamnya. Anda kena melabuh. Sekiranya mereka suka bermain bola sepak, belikan mereka kasut bola sepak. Belikan bola sepak juga. Saya dah sebut mengenai Pak Seri, bukan? Dia mula bermain golf ketika darjah enam lagi. Kalau anda perasan, dia berada dalam semua jenis iklan pada hari ini. Anda perasan tak? Tanpa iklan, pendapatan bersihnya 12 juta dolar. Ianya amat banyak. Itu menjadikan Pak Seri mahir dalam pembelajarannya, kan? Itulah maksud CEO Pak ketika beliau berkata, gunakan semua wangmu. Oleh itu anda perlu melatih minda dan badan anda untuk belajar, bukan? Betul tak? Berapa banyak wang yang anda perlukan untuk belajar untuk berjaya? Berapa lama anda perlu belajar? Sekiranya anda hanya belajar untuk satu malam, bagaimana anda akan berjaya? Baiklah. Terdapat sesuatu yang disebut sebagai masa mutlak untuk berjaya. Masa mutlak, ya. Yeah? Masa mutlak masa mutlak. Ya, masa mutlak. Dengan kata lain, ini bermaksud bahawa untuk kita berjaya, terdapat masa minimum untuk kita. Di mana anda perlu melabur. Tidak ada pengecualian, bahkan untuk Einstein, tidak juga untuk penerima hadiah Nobel. Tidak juga bagi pemain golf profesional, pemain bola sepak atau pemain ski. Mereka perlu terus melatih minda dan tubuh mereka. Masa mutlak adalah jumlah masa yang minimum. Yang minimum untuk mereka. Bagi seseorang untuk melabur untuk berjaya. Ianya kira-kira 10,000 jam yang juga disebut undang-undang 10,000 jam. Satu-satunya cara untuk menjana wang tanpa berusaha adalah menyertai dana bersama dan itu adalah satu kitaran yang jahat. Sekiranya anda tidak melabur 10,000 jam, maka anda tidak akan berjaya. Tuhan telah menjadikan prinsip ini sama untuk semua orang. Ini berlaku untuk semua orang dari mereka yang menggunakan otak mereka. Penerima hadiah Nobel, doktor, pemain bola sepak, pemain ski dan juru teknik. Sekiranya anda melabur 3 jam sehari selama 10 tahun, maka anda akan mendapat 10,000 jam. Ia ambil masa 10 tahun jika melabur 3 jam. Cuba fikirkan berapa lama masa yang diperlukan untuk menjadi doktor. Ianya memerlukan 11 tahun. 6 tahun ijazah, 1 tahun praktikal, 4 tahun residensi, jumlahnya 11 tahun. Berapa lama masa yang diperlukan untuk PhD? Ia mengambil masa 10 tahun, 4 tahun ijazah dan kemudian 5 hingga 6 tahun MA dan PhD. Ia mengambil masa 10 tahun. Saya bercakap mengenai usaha yang tertumpu di sini. Ya, ia bermaksud terikat dalam tugas tertentu. Ini adalah menjadi gila kerana sesuatu. Ya, sekiranya anda tidak gila atas sesuatu, anda tidak akan berjaya. Adakah orang pintar tidak tahu? Tidak sama sekali. Sekiranya anda bijak tapi badan anda tidak mampu, ianya tidak akan berjaya sama sekali. Ia harus menumpukan perhatian pada tugas yang diberikan. Ianya adalah sama tidak kira anda mempunyai IQ tinggi ataupun rendah. Ya. Sekiranya ia bergantung kepada kepandaian seseorang yang mempunyai IQ 200 harus menerima hadiah. Adakah saya betul? Semua orang dari Harvard harus menerima anugerah ini? Tidak ramai penerima hadiah Nobel dari Harvard sebenarnya. Sebilangan besar daripada mereka berasal dari kolej kecil. Selepas sekelumit usaha, seseorang akan berjaya dan ini bukan kerana kepintaran seseorang itu. Ia benar-benar adil untuk semua orang kan? Sebilangan besar penerima hadiah Nobel mempunyai IQ lebih rendah daripada 130. 130. Ia adalah masalah mereka boleh fokus atau tidak. Izinkan saya untuk menghuraikannya. Melabur 3 jam sehari akan memakan masa 10 tahun. Bagaimana kalau seorang melabur selama 6 jam? Ia akan jadi 5 tahun kan? Anda boleh berjaya dalam masa 5 tahun jika anda fokus 6 jam sehari. Perniagaan Atomi bukanlah perniagaan yang sangat suka sama sekali untuk anda. Anda sebenarnya boleh melabur 10 jam sehari dalam perniagaan ini. Ianya bukanlah 10 jam anda perlu sentiasa berada di jalan raya. Ini merangkumi masa anda duduk di hadapan komputer anda dan meneliti apakah hobi pengguna serta keluarga mereka semua. Berapa pendapatan mereka? Dari mana mereka datang? Bagaimana jika anda melabur 10 jam dalam masa sehari? Ianya hanya akan memakan masa 3 tahun. Anda boleh berjaya sekiranya anda meluangkan banyak masa. Ya, betul. Sekiranya anda tidak berusaha dan anda mahu menjana wang yang sekadar mencukupi dan maka itu sebenarnya tidak adil. Penyelidikan menunjukkan bahawa teori kejayaan ini berdasarkan usaha, tidak ada kaitan dengan perbezaan umur. Ia juga tidak ada kaitan dengan kelayakan akademik juga. Mari kita fikirkan Siapa raja bagi segala pencipta? Ia adalah Edison bukan? Berapa banyak kelayakan ekonomi yang dia ada? Dia berhenti sekolah selepas tiga bulan. Gurunya berkata dalam masa tiga bulan, saya tidak pernah melihat orang sebodoh ini sebelum ini. Saya tidak pernah melihat seseorang yang begitu lambat. Dan bagaimana ibunya bertindak balas? Ibunya tidak berkata awak bodoh lah, awak ni bodoh. Dia berkata saya tidak fikir anak saya bodoh. Anak saya tak bodoh. Saya sama sekali tidak rasa dia bodoh. Tidak. Itulah sebabnya Edison selalu bercakap mengenai ibunya. Selalu dia bercakap. Saya adalah saya sekarang kerana ibu saya. Dan tidak meremehkannya. Dia mengatakan bahawa dia akan mengajar Edison dan bukan gurunya. Edison terus melakukan eksperimen yang dia sukainya. Dia berakhir dengan 1093 pattern. Ya, 1093 patent. Dia mencipta projektor, fonograf dan juga dan juga telefon. Dia hanya pergi ke sekolah selama 3 bulan. Adakah Edison melaburkan perkara ini secara semula jadi? Tidak sama sekali. Jika anda baca biografinya, anda akan sedari betapa banyak usahanya bekerja. Adakah anda tahu berapa kali dia gagal untuk mencipta mentol? Dia secara peribadi mengatakan bahawa dia gagal sebanyak 10,000 kali sepuluh ribu kali. Rakannya memberitahunya apa kau akan terus bereksperimen setelah sepuluh ribu kali? Kau biar betul. Edison menjawab, aku sudah mengetahui sepuluh ribu cara yang berbeza kenapa lampu tidak berfungsi. Itulah bagaimana dia mencipta lampu pijah. Terdapat KFC di mana-mana pada hari ini, bukan? Kentucky Fried Chicken. Ya. KFC diasaskan oleh Colonel Harlan Sanders. Ayahnya meninggal dunia ketika dia berusia enam tahun. Ibunya lari dari rumah tidak lama kemudian. Kemudian dia berhenti sekolah ketika di sekolah rendah. Dan akhirnya dia mendapat pekerjaan di tapak pembinaan ketika berusia sepuluh tahun. Sepuluh tahun tau. Dia harus bertahan sehingga dia bekerja dengan pelbagai pekerjaan pelik. Dia menyimpan sejumlah wang dan berkahwin pada usia dua puluh tahun pada masa itu. Dia memulakan perniagaan dengan wang yang disimpannya, dia telah gagal dalam perniagaannya. Mengapa isterinya melarikan diri setelah peristiwa mengerikan itu? Jadi isterinya melarikan diri dan dia sendirian. Dia kemudian kembali ke tapak pembinaan. Suatu hari, dia sedang mengisi minyak keretanya dan seorang pelancong berkata tidak ada makanan yang boleh dimakan di bandar ini. Itulah yang berlaku. Dan tiba-tiba dia mendapat idea idea yang menarik dan dia teringat akan resipi ayam goreng yang dia ajarkan oleh ibunya ibunya yang ajar dia berfikir sendiri resipi ayam goreng ibu sangat enak dia berfikir oleh itu dia pergi ke pasar membeli sedikit ayam dan mula menggorengnya sudah tentu rasanya sangat sedap dia berkongsi ayam goreng dengan orang lain dan dia meneruskan penyelidikannya dan akhirnya muncul dengan rasa yang seumpamanya hinggalah hari ini dia tahu resipinya dan dia tahu bagaimana untuk memilih ayam yang terbaik. Dan itulah bagaimana dia memulakan perniagaannya sendiri. Dia mencipta syarikat Kentucky Fried Chicken. Ya? Dan uh, dia memulakan perniagaan ini dengan hanya $105. Berapa banyakkah nilai itu kalau anda tahu? Ianya kira-kira $120 won Korea. Dia sebenarnya berumur 65 tahun ketika itu berumur 65 tahun. Perniagaan pertamanya gagal pada usia 20-an. Pada awal umur 20-an dan selama 40 tahun dia bekerja dan menyimpan 105 dolar. Dia mencipta KFC pada usia 65 tahun. Sekiranya anda melihat logo syarikat itu adalah logo Colonel Sanders. Watak dalam logo ada janggut putih dan pakaian putih. Orang Amerika memanggilnya Colonel Sanders. Walaupun pada masa tu dia hanya membuka sebuah kedai yang kecil sambil membayar sewa dia boleh berjaya. Kenapa? Kerana ayamnya sedap. Tetapi dia tahu dia tidak boleh menjadi kaya seperti itu. Jadi apa yang perlu dilakukan? Pada masa itu idea perniagaan franchise agak baharu sebenarnya. Dia tahu bahawa jika dia tidak membuat sistem yang bagus, di mana dia dapat menjana wang, dia tidak akan pernah menjadi kaya raya. Colonel Sanders sudah mengetahui resipinya kemahiran menggoreng ayam dan dia tahu bagaimana untuk memilih ayam yang berkualiti. Oleh itu, dia memikirkan idea untuk menerima royalti dari restoran lain yang bersedia mengambil franchise-nya. Ya. Yeah oleh kerana dia mempunyai sistem sebagai teras perniagaan dan semua peniaga lain boleh menggunakan jenamanya sebagai franchise, semua restoran ini akan memohon lesen franchise pada dia. Apakah ini? Ini adalah model rangkaian pemasaran. Inilah rangkaian pemasaran yang sebenarnya. Sekiranya kena Sanders puas dengan hanya membuka sebuah kedai kecil dan menggoreng ayam sendiri, dia boleh mendapatkannya tetapi dia tidak akan kaya. Oleh itu dia, berpegang teguh pada resipi ayamnya dan ilmu menggoreng ayamnya kerana ininya tidak boleh didedahkan dia akan mengambil ayam gorengnya dan mengunjungi pelbagai restoran dia akan membuat cadangan saya tahu cara untuk menggoreng ayam yang sedap apakah kata anda membayar saya royalti dan sertai peniaga Perancis saya adakah anda fikir mereka mendengarkannya memandangkan dia tidak menarik dan tidak muda tetapi hanya seorang lelaki tua yang agak gemuk kebanyakan orang menolaknya walaupun dia mempunyai ilmu Dia menghabiskan tiga tahun mengelilingi seluruh negara pada masa itu. Dia sebenarnya ditolak sebanyak seribu sembilan kali. Seribu sembilan kali, ha? orang memberitahunya seribu sembilan kali semoga berjaya di Storeland. Dia berkeliaran di seluruh Amerika sehingga kakinya luka. Dia melabuh lebih daripada sepuluh jam sehari. Korea tidak dapat dibandingkan dengan keluasan tanah Amerika. Berapa lama masa yang diambil untuk terbang dari Seoul ke Jeju? Berapa lama? Saya mengambil masa mungkin satu jam. Mungkin. Betul. Bagaimana dengan New York ke LA? Berapa lama masa yang diambil dari New York ke LA? Hah? Ia mengambil masa enam jam. Sekarang anda tahu betapa besarnya keluasan Amerika. Ia ambil masa satu jam dari Seoul ke Jeju, tapi mengambil masa enam jam dari New York ke LA. Dia menjelajah ke seluruh negara. Dan pada percubaan ke-1010, dia telah berjaya. Dia telah berjaya. Berapa lama masa yang diambilnya melabur 10 jam sehari berjaya dalam masa 3 tahun? Pada masa itu, dia berusia 68 tahun. Adakah pengiraannya betul? Dia mengambil masa 3 tahun untuk memulakan KFC dan memperoleh pemegang franchise pertama pada usia 68 tahun. KFC akhirnya menjadi ibu pejabat bagi sebuah perniagaan franchise pada masa itu. Dia berusia 68 tahun pada waktu itu. Ada sesiapa di sini berusia 68 tahun tak? Ada tak? Anda boleh mulakan perniagaan sekarang dan berjaya macam KFC. Hari ini KFC dah menjadi syarikat regasi dengan lebih dari 20,000 franchise di seluruh dunia. Colonel Sanders meninggal dunia pada tahun 1980. Sekiranya anda menumpukan tenaga anda selama 10 jam pada sesuatu selama 3 tahun, anda boleh berjaya tanpa mengira tahap atau usia anda. Anda boleh berjaya. Apa yang perlu anda lakukan hanyalah fokus pada tugas anda. Itulah yang saya cakapkan. Adakah itu bermaksud jika anda melabur 10000 jam anda akan sentiasa berjaya? Tidak, itu tidak selalu diberikan. Tak semestinya. Sekiranya Kenneth Sanders memutuskan, ya, untuk hanya mengendalikan kedai kecil sambil membayar sewa, adakah anda fikir dia boleh menjadi kaya? Anda tak boleh menjadi kaya dengan hanya menjual ayam di kedai tempatan. Apa yang difikirkan? Dia memikirkan sistem. Anda tak boleh menjadi kaya jika anda tak mempunyai sistem yang berjaya. Tak boleh tidak akan. Walaupun anda graduan dari Seoul National University atau Harvard, atau jika anda sertai syarikat besar dan menjana 40,000 hingga 50,000 dolar setahun, anda hanya akan menghabiskan semua wang anda. Seseorang itu tidak mempunyai sistemnya sendiri, sebaliknya dia berada di dalam sistem orang lain. Orang seperti itu seperti zombie, hanya mengikut perintah orang lain sahaja. Itulah sebabnya jika anda tak mempunyai sistem yang baik, anda tidak akan berjaya. Terdapat tiga cara untuk memperoleh sistem ini. Ya, tiga cara. Pertama, anda harus mencipta sistem ini. Tahu tak Presiden Jo Yong Jong dan Byung Chol Lee, sekiranya anda membuat syarikat, itu bermakna anda membuat sistem itu. Mereka yang mencipta sistem sedemikian. Ia dipanggil pembuatan sistem. Orang lain akan bekerja untuk anda. Kerana Sanders juga telah mencipta sistem. Dia bukan hanya mempunyai kedai tempatan yang kecil. Dia berkeliaran di seluruh negara hingga kakinya kesakitan. Itu sebenarnya memerlukan banyak masa dan juga wang. Banyak. Cara kedua ialah sistem membeli. Anda boleh membeli sistem dalam perniagaan franchise seperti McDonald's atau Starbucks. Anda tidak perlu risau tentang ramuan atau kemahirannya. Ha? Mereka akan melakukan semua pemasaran. Anda hanya perlu kekal dan anda boleh mendapat keuntungan. Ini sebenarnya adalah cara yang baik. Cara ketiga adalah dengan menyertai sistem. Anda mesti menyertai sistem. Tetapi tidak banyak sistem yang boleh anda sertai dengan mudah. Tetapi Atomy adalah sistem yang boleh anda sertai dengan mudah. Antomi tidak memerlukan yuran penyertaan, tidak ada syarat, bukan? Betul tak? Tidak ada ujian kelayakan pun. Anda perlu melakukan maraton, tidak? Dan ada banyak sistem rangkaian pemasaran lain yang boleh anda sertai. Tetapi kejayaan tidak dijamin dalam sistem lain ini. Tidak. Kebanyakan perniagaan akan menyedut anda hingga kering. Mereka yang berada di atas akan mengambil semua keuntungan. Walaupun anda berusaha, tidak akan menguntungkan anda. Anda tak boleh berjaya dalam sistem sedemikian. Ya? Sekiranya anda tak mempunyai sistem yang baik, anda tak boleh berjaya. Tapi Atomi menawarkan anda sistem di mana anda boleh berjaya. Sebuah sistem sebenarnya perlu mempunyai empat perkara untuk membantu anda berjaya. Atomi akan memberikan ketiga-tiganya dan anda hanya perlu melakukan satu saja. Sekiranya anda tak dapat melakukannya, maka tidak ada harapan bagi anda. Cara pertama yang disediakan oleh Atomi. Untuk menjadi sistem yang berjaya adalah falsafah produk mutlaknya. Kualiti mutlak mewakili produk dan berkualiti tinggi. Ya, kualiti tinggi. Ya, itu dia. Oleh kerana ianya mutlak, ia tidak dapat dibandingkan dengan yang lain. Ini adalah produk atomik seperti hemohim, kosmetik dan juga... Ha? Uh, sabun pencuci, ubat gigi dan juga lain-lain. Ya? Yeah. Itulah sebabnya sistem mesti mempunyai produk mutlak. Orang lain tidak dapat menghasilkan hemohim. Ianya adalah bahan yang baru sama sekali. Perkara yang sama berlaku untuk produk kosmetik kami. Produk kosmetik sebenarnya menolong seseorang menjadi cantik. Ya, yeah, menjadi cantik. Anda boleh menjadi cantik hanya dengan menggunakan produk kami. Walaupun tanpa menjalani pembedahan plastik, hemohim disapu di dalam badan. Anda juga perlu sihat di dalam badan. Ha? Itulah sebabnya anda perlu hemohim. Sebilangan orang berjimat seribu dolar dengan tidak memakan hemohim. Tetapi kemudian mereka menghabiskan dua ribu dolar untuk kos perubatan mereka. Itu adalah pelaburan yang bodoh. Cara terbaik untuk menguntungkan adalah pertama sekali menjadi sehat dahulu. Bayaran hospital adalah sangat mahal sekarang. Lebih baik memastikan kesihatan anda dengan makan makanan yang baik dahulu, ya, makanan. Nah, itulah syarat pelaburan. Jadi jika anda melabur dalaman dan luaran anda, ya, maka anda akan mempunyai tenaga untuk menjana banyak wang dan Atomi telah pun menyediakan satu produk mutlak ini untuk anda semua yang tidak dapat ditandingi oleh sistem lain. Kemudian terdapat harga mutlak. Produk mestilah berpatutan. Harga produk Atomi adalah sangat berpatutan sekali, hampir tidak ada margin. Apakah yang menyebabkannya? Mereka boleh dijual dengan harga mutlak, ya harga mutlak. Tidak ada gelembung harga pada produk sama sekali. Ketiga, hmm, adalah sistem mutlak. Atomi juga mempunyai sistem mutlak. Itu bermaksud ia mematuhi standard etika yang tidak dapat ditandingi oleh syarikat rangkaian tempatan dan global yang lain. Tiada yang boleh dibandingkan dengannya. Itulah sebabnya atomik adalah mutlak. Ia mematuhi standard etika yang sangat baik. Hati nurani syarikat itu sangat jelas. Walaupun anda memperkenalkan produk ini kepada orang lain, anda tidak akan rasa bersalah. Anda tidak akan rasa bersalah. Tidak akan ada rasa bersalah walaupun anda menerangkan mengenai perniagaan ini kepada orang lain. Ini adalah sistem mutlak. Pemimpin atomi bukanlah mengeksploitasi. Mereka tidak akan menyedut anda sehingga kering. Atomi benar-benar mempunyai sistem mutlak. Syarikat akan menyediakan tiga perkara ini. Produk mutlak, harga mutlak dan sistem mutlak. Juru jual hanya mempunyai satu tanggungjawab sahaja. Ianya adalah masa mutlak. Apa yang perlu anda lakukan hanyalah melabuhkan masa anda tak perlu mengawal tiga perkara yang baru sahaja disebutkan tadi sekiranya syarikat tidak memenuhi syarat-syarat ini maka ia tidak akan berjaya tidak akan produk mutlak sebilangan daripada anda mungkin tertipu dalam membeli kepingan magnet bukan mungkin ada di tempat simpanan mungkin ada anda memiliki banyak barangan yang tidak berguna Sebilangan kepingan magnet berharga 300, 500 dan bahkan 1000 dolar. Ini bukanlah produk mutlak. Sesiapa saja boleh mengeluarkan produk sedemikian sesuka hati. Terdapat syarikat lain yang dapat menghasilkan produk tersebut, maka produk itu tidak mutlak. Kemudian terdapat harga mutlak. Terdapat begitu banyak produk yang terlalu mahal sekarang. Sekiranya anda tidak menjalankan perniagaan itu He? Anda tidak akan pernah membeli produk itu dengan harga itu, bukan? Itu adalah satu penipuan. Perkara yang sama berlaku untuk sistem mutlak. Dalam beberapa sistem, jurujual di atas mengambil semua keuntungan. Semua ambil keuntungan dan meninggalkan ahli baru tanpa apa-apa. Sistem yang merosakkan ahlinya sama sekali dan tidak berguna. Tidak berguna pun. Anda mesti faham, kan? Satu-satunya perkara yang boleh anda lakukan ialah melabur secara mutlak. Anda pergi ke pusat pada pukul 10 pagi. Kemudian anda hanya minum kopi sahaja dan berbual-bual, bergosip mengenai orang lain dan macam-macam lagi. Ha, dan mengeluh. Ha? Kemudian kira-kira pukul 3 petang anda pulang ke rumah. Ha, itu bukanlah pelaburan yang bijak bagi masa anda. Anda mesti membezakan antara membuang masa dan melaburkan masa. Melaburkan masa bermaksud anda perlu fokus pada tugas yang diberikan sama ada anda makan atau tidur anda mesti memikirkannya sepanjang masa ya sekiranya anda begitu fokus anda akan mengimpikannya beberapa orang mengatakan bahawa idea datang kepada mereka di bilik mandi tapi sebenarnya mereka telah memikirkannya sepanjang masa sebenarnya idea tersebut kebetulan datang kepada mereka ketika mereka berada di tandas sebilangan orang mendapat idea hebat semasa mandi idea tidak datang kepada mereka kerana mereka semestinya mandi. Mereka sebenarnya memikirkannya secara berterusan. Ha. Sekiranya anda ingin melabur 10,000 jam pada sesuatu, ia akan ambil masa 3 jam sehari selama 10 tahun atau 6 jam sehari selama 5 tahun. Ya, selama itu. Sekiranya anda menumpukan tenaga anda 10 jam sehari selama 3 tahun, anda semua boleh menjadi Royal Master. Haa? tiga syarat pertama untuk berjaya telah disediakan oleh syarikat. Satu-satunya, perkara yang perlu anda lakukan adalah tidak memerlukan pendidikan ataupun wang. Anda hanya perlu menumpukan masa dan semangat anda pada sistem yang telah disediakan. Anda hanya perlu belajar saja. Ianya adalah latihan minda dan badan. Okay? Anda tidak boleh menghadkan diri anda dalam melatih minda, anda perlu menganalisis semuanya mengenai pengguna. Dari mana mereka datang, siapa nama mereka, bilangan anak mereka, latar belakang pendidikan mereka, apa yang mereka suka dan tidak suka, semua itu. Anda perlu mengkaji pengguna menggunakan otak anda, betul tak? Itulah sebabnya anda perlu melatih minda dan badan anda. Anda juga mesti berjumpa pengguna anda. Saya harap anda semua berjaya menjadi Royal Master dengan melabuhkan 10000 jam ke dalam sistem ini terima kasih